Nunggu Lea, ada titik, Lea masuk. Ya. Dadah, ya oke. Main ya. Ya. Main. Bagus. Ya, out. Ya. Goal kick. Dah balik. Lihat bola. Yang ini bergerak minta bola. Jangan lompat. Kau anak tu luas tu. Kau tu. Ji, jom ni. Jom anak ji. Ha, dah. Ya. Main. Ya, lari kawan. Pikri, minta kri. Turun ni, minta bola. Turun lo. Minta bola turun. Pikri. Turun lo, minta bola turun lo. Jangan naik lo. Turun dulu minta bola. Ya. Okay. Out.